Terima kasih yang berhormat Pucung uh, Seterusnya saya yang berhormat Kemaman Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Pertamanya <coughs> saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada uh, Tuan Yang Dipertua kerana memberi peluang untuk saya sama-sama mengambil bahagian dalam perbahasan belanjawan Uh, 2021 pada tahun ini. Sebelum itu saya mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham Yarham uh, bekas ahli Parlimen Greek, uh, Datuk Azbullah yang telah kembali ke Rahmatullah pada dua hari lepas. Didoakan semoga rohnya bersama orang yang beriman dan yang soleh. Tuan Yerif Pertua <coughs> Belanjawan ini merupakan suatu belanjawan yang penting kerana ia merupakan suatu pakej besar kepada rakyat dan negara bagi menghadapi fasa memperkasakan ekonomi negara kita. Malah dalam masa yang sama membina batu-batu ke arah fasa menyusun semula ekonomi bagi jangka masa yang panjang. Kedua-dua fasa ini adalah sebahagian daripada strategi non yang telah dirangka oleh kerajaan bagi menghadapi impak daripada penularan pandemik COVID-19. Kita mendoakan agar strategi-strategi ini dapat diterjemahkan dengan sebaik mungkin serta penularan pandemi ini berakhir dengan segera insya-Allah. Tuan Yang di-Pertua, laporan Bank Negara pada 13 November yang lalu menunjukkan KDNK sebenar negara kembali mengukuh kepada negatif 2.7% kepada negatif 17% pada suku kedua tahun ini. Kedudukan ini bertitik tolak daripada peningkatan permintaan luar khususnya daripada China. Kelonggaran daripada fasa PKPP yang mendorong aktiviti ekonomi kembali rancak serta pakej rangsangan ekonomi yang secara keseluruhannya menelan belanja RM305 bilion dengan sutikan fiskal sebanyak RM55 bilion. Kita mengharapkan agar KDNK negara dapat mencapai sasaran 6.5 hingga 7.5% pada tahun hadapan seperti yang diunjurkan oleh Kementerian Kewangan. Tambah lagi berdasarkan rangka kerja fiskal jangka sederhana 2021 sehingga 2023 di mana KDNK negara diunjurkan berada dalam lingkungan 4.5 hingga 5.5% dengan jangkaan harga minyak mentah global berada paras USD 45 hingga USD 55 stong sehari serta pengeluaran minyak pada jumlah 580 ribu setahun sehari. Dengan kedudukan KDNK yang mengukuh pada tahun hadapan, sedikit sebanyak akan menstabilkan paras hutan kerajaan kepada KDNK yang telah mencapai paras 60.7% dengan jumlah RM874.3 bilion sehingga September 2020 ini Namun dalam konteks fiskal apa yang lebih perlu diberi perhatian adalah paras baki akaun semasa yang semakin menipis sejak 2008 lagi Baki daripada hasil kerajaan yang digunakan membiayai perbelanjaan mengurus telah mengalami penurunan dan jumlah itu semakin mengecil Pada tahun 2019 jumlah baki akaun semasa adalah RM1.07 bilion manakala berkurang kepada RM550 juta pada 2020 dan terus diunjurkan rendah pada 2021 iaitu RM360 juta. Tuan Yang Dipertua, kita berharapan dengan 60 hingga 70 peratus perbelanjaan mengurus yang suka untuk diubah seperti enrollment, bayaran khidmat hutan, gerang kepada kerajaan negeri dan sebagainya. Maka option lain yang ada adalah dengan memperbagaikan hasil kerajaan itu sendiri. Hasil kerajaan bergantung sepenuhnya kepada cukai langsung dan sejak berapa tahun kebelakangan ini negara sememangnya telah mengurangkan kebergantungan terhadap hasil berkaitan petroleum. Dalam hal ini saya mengutarakan cadangkan kepada pihak kementerian ...khususnya Kementerian Kewangan... ...supaya melakukan kajian yang mendalam... ...untuk memperkenalkan... ...mungkin cukai baru yang boleh diambil... ...dalam tempoh 2-3 tahun akan datang ini... ...cukai ini mestilah memenuhi prinsip asas... ...yaitulah tidak mengambil daripada... ...harta orang miskin... ...dan mengambil lebihan kekayaan... ...daripada individu... ...ataupun syarikat kongl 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 konglomerat... ...lebihan kekayaan yang tidak terusik... ...atau ID resources serta dengan kadar yang bersesuaian. Pengenalan cukai dengan prinsip ini perlu bagi memastikan kekayaan tadi dapat diinjek kembali ke dalam ekonomi dan menstabilkan pertumbuhan ekonomi negara kita. Di samping dalam masa yang sama dapat menambahkan hasil kepada kerajaan itu sendiri. Ini bersesuaian dengan firman Allah di dalam Al-Quran supaya harta kekayaan tidak berlegar di kalangan orang-orang yang kaya semata-mata. Tuan yang dipertua, pelaksanaan PKPB semula pada November hingga Disember tahun ini sememangnya memberi impak yang mengejutkan kepada seluruh kepada ekonomi negara kita bahkan rakyat negara kita. Apatah lagi dengan penutupan sekolah, golongan pengusaha kantin, bas sekolah sudah tentu terkesan selain para guru dan pelajar. Saya mengharapkan kerajaan khususnya pihak Kementerian Pendidikan dapat memberi perhatian terhadap keluhan para pengusaha kenting dan juga bas sekolah ini. Peruntukan keseluruhan RM50.4 bilion perlu dioptimumkan bagi memastikan kesemua pihak tidak ketinggalan dalam menerima bantuan dan peruntukan yang sepatutnya ini. Walau bagaimanapun, saya menyambut baik langkah kementerian supaya Program Rancangan Makanan Tambahan RMT dilaksanakan pada setiap hari, namun saya mengharapkan agar kos RMT bagi seorang pelajar dapat dinaikkan mengambil kira peningkatan kos bahan mentah pada, pada, pada uh, sekarang ini. Selain itu, saya juga ingin membangkitkan mengenai bentuk bantuan pendidikan untuk melanjutkan pelajaran seperti MyBring dan sebagainya. Apakah perkara tersebut berada dalam perancangan kerajaan? untuk dilaksanakan pada tahun hadapan khususnya Tuan Yang di saya ingin sebutkan beberapa perkara berhubung dengan isu di Kemaman Kemaman merupakan sebuah daerah yang kedua terpenting selepas daripada Keluarga Terengganu dalam konteks pembangunan ekonomi laporan uh, unit perancang ekonomi Negeri Terengganu pada 2018 menunjukkan jumlah pelaburan dalam beberapa projek di Teluk Kalung Kemaman hampir mencecah RM4 bilion. Termasuklah salah satunya daripada petroleum produk. Di Kemaman juga mempunyai loji penapis minyak sejak tahun 82 1982, 1982 loji tersebut diuruskan oleh syarikat Petroleum Penapisan Minyak Penapisan Terengganu Sdn Bhd. Dengan keadaan pembangunan ekonomi yang pesat ini, malamnya untuk makluman dewan dan kementerian di mana Kemaman masih tidak mempunyai sebuah sekolah bertaraf sekolah asrama penuh. Oleh itu sekali lagi saya mohon untuk diwujudkan sekolah berasrama penuh demi kemudahan rakyat di Kemaman. Malah dengan pembangunan dan kemajuan bidang oil and gas minyak dan gas di Parlimen Kemaman ini, sewajarnya kerajaan juga mempertimbangkan untuk membina sama ada UTP kedua bertaraf universiti ataupun mana-mana cawangan universiti awam dapat diwujudkan di kemaman ini. Ini adalah sesuai dengan demografi dan kedudukan geografi selain memikirkan pembangunan jangka masa panjang bidang minyak dan gas yang sinonim dengan negeri Terengganu itu sendiri. Tuan Yang di-Pertua, saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan setinggi penghargaan kepada kerajaan kerana berjaya memulihkan semula harga minyak sawit negara kita. Harga minyak sawit mentah negara naik kepada RM3,429.50 satu tan menjadikan harga tertinggi yang pernah tercatat daripada Mei 2012 dahulu lagi. Tentunya ia merupakan satu petanda positif kepada kementerian yang terbabit berkaitan terhadap pemulihan harga komuniti sawit negara ini. Selain menunjukkan peningkatan permintaan yang positif daripada negara China dan India, yang menjadi dua pengimport utama sawit negara. Oleh itu, saya ingin mendapat penjelasan lanjut daripada pihak kementerian mengenai rancangan menggalakkan pelaburan dalam mekanisme atau otomasi kementerian dengan geran padanan sebanyak rm juta ringgit. Apakah rancangan terperinci mengenai perkara berkenaan dan juga jangka jangka masa yang panjang iaitu return of investment yang bakal diperoleh pihak kerajaan bagi tujuan tersebut itu. Hal yang demikian sangat penting bagi terus mempersadarkan sektor komuniti uh, negara kita. Dan yang terakhir, Tuan di Pertua saya ingin bangkitkan isu gangguan gajah liar yang berlaku di Parlimen Kemaman di mana peningkatan kes-kes gangguan gajah liar ini telah mengancam keselamatan masyarakat setempat selain menyebabkan kemusnahan terhadap kebun ladang yang berhampiran. Saya ingin mendapatkan perhatian pihak kerajaan, khususnya Kementerian Sebabik supaya dapat mempertimbangkan penambahan anggota perhilitan khususnya di Negeri Terengganu serta aset-aset yang sudah lama berkaitan dengan, berkaitan dengan tugas mereka bagi menangani perkara ini. Hal yang demikian memandangkan jumlah bilangan kaki tangan pejabat elektan khususnya di daerah Kemaman. Saya difahamkan seramai tujuh orang dan awal bulan lepas ditukar seorang lagi ke Johor, kemudian seorang ke Perak, sekarang ini tinggal lima orang. Inilah keadaan yang ada kepada Jabatan Perhilitan supaya saya mengharapkan pihak kementerian memberi perhatian yang sewajarnya. Apapun saya mengucapkan taniah kepada Jabatan Perhilitan Daerah Kemaman, yang berjaya menangkap minggu lepas satu ekor gajah liar ini dan dapat dipindah ke tempat yang lain. Tuan yang Di-Pertua terima kasih juga saya ucapkan kepada peran liners dan barisan hadapan yang mencurahkan khidmat mereka sepanjang berdepan dengan COVID-19 ini sehingga sanggup mempertahankan nyawa sendiri demi negara dan rakyat negara kita seluruhnya dan didoakan agar Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa melindungi kesihatan mereka dan berikan kekuatan kepada mereka semua. Dan saya mengharapkan semua pandangan-pandangan yang, diambil, yang diberikan oleh ahli-ahli yang berhormat dalam Dewan Yang Mulia ini dapat diambil kira pandangan mereka oleh kerajaan demi kepentingan rakyat dan negara, ekonomi di negara kita ini. Sekian terima kasih dan saya mohon menyokong.